Cao makan kaya dia mama. Cao makan kaya dia mama. Cao kan, semua nak tengok mama makan kaya dia. Cao kan, tujuk, sedap kita sedap. Ini makanan kita. Wih, buka ah. Ya Allah, ni keledek ke apa? Berapa yang kan lah, dah lembut ni. Kan ni dia bakar. Sedap. Sedap. Keledek, keledek. Nasi kau lah keledek. Sedap kan? Satu biji keledek. Satu biji burger. Haa. Burger lagi. Harga RM12. Teman dua pun beli ni. Sedih tak? Sakit hidup kan? Kajut ayah saya pun beli. Loh orang tu ada. Kajut macam abang kau tahu abang aman di sini. Eh? Dia tak beri tisu eh kita nak. Eh? Wow, sedap. Banyak orang makan sushi lah. Nah. Sedap sushi di sini lah. Tak nak sampah. Sedap. Sedap eh? Cantik eh? Dia punya isi kunir. Jauh-jauh pergi nilai makannya. Kedek. Makan kedek. Jauh-jauh pergi nilai makan kedek. Maaf Kur ya, syukur. Hari ini masuk kerja lambat. Tak zas tu. Kecil orang ni. Kita ni besar. Gemuk. Kan? Orang dia comel eh. Kan? Okay. Mama lebih suka makan ni. Buka air. Air serba tak ada. Oh tak ada? Yang ceret dia lana tak ada? Patutlah Yati suka kenyak juga. Main eh.